Yang lama dapat juga bertemu di alam maya sebenarnya kalau ikutkan saya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim. rabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil wa ala alihi ajmain rabbi sadri amri wahlul alhamdulillah Uh, bersyukur kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah dan kurnianya dapat kita sama-sama berkumpul sekali lagi untuk hari yang ketiga siri yang ketiga bersama dengan Cikgu Syazrin Shimi atau lebih mesra dengan panggilan Cikgu Shimi yang akan menceritakan hari ini everything's about the lima. Saya difahamkan hari ini uh, Cikgu Shimi sudah pun bersedia. Daripada hari pertama lagi bersama dengan sebelum itu kita bersama dengan Cikgu Puan Siti Farida. beliau sudah pun menonton, melihat apa yang telah dibentangkan, apa yang telah diturunkan ilmu daripada Puan Siti Farida tentang Delima. Hari ini kita akan bersama sekali lagi dengan tajuk yang hampir sama, Everything About Delima, tetapi kita akan pergi dengan lebih mendalam. Okey, bersama dengan saya sekarang Cikgu Shimi. Apa khabar Cikgu Shimi? Sehat? Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Sahan, kerana menjemput eh? okay. saya. Ha uh. Alright, dah datangkan khas daripada Kinta Utara daripada Ipoh Perak ni. Bersiaran bersama dengan PPD Kerian, USTP PPD Kerian. Baik Cikgu Simi. Sebelum kita mulakan program kita pada petang ini Cikgu Simi, boleh mungkin Cikgu Simi perkenalkan diri terlebih dulu. Ma supaya penonton-penonton kita, pendengar-pendengar kita yang berada di luar sana yang menonton secara di live YouTube USTP PPD Kerian dapat mengenali siapakah penceramah kita daripada kita utara ini. Dipersilakan Cikgu Shimi. Baik, terima kasih ha Cik Amin. Uh, terima kasih juga ya kepada pihak USTP, PPD Kerian kerana uh, sudi ya menjemput saya untuk ke slot petang ini. Um, sedikit tentang diri saya seperti yang telah dimaklumkan oleh Cik Amin tadi, uh, nama saya lebih dikenali sebagai Cikgu Shimi. Saya mengajar di SMK Raja Chulan Ipoh Perak dan uh, saya mengajar subjek Bahasa Inggeris, eh khusus untuk pelajar-pelajar uh, SPM. Uh, di samping tu saya banyaklah yang membuat perkongsian berkaitan dengan uh, aplikasi. digital yes, uh, saya, saya, saya ya okey baik saya serah semula kepada um, Cik Amin semua sekolah Polisi. Baik, terima kasih Cikgu Chimi. Okey, baik. Sebelum kita buka pentas ini, ruang ini kepada Cikgu Chimi, mungkin eh uh, tuan-tuan dan perempuan yang berada di adalah maya yang berada di live YouTube USTP PPD Krian, jangan lupa kita mohon tuan-tuan dan perempuan untuk terus beri sokongan kepada kami daripada YSTPPDI Krian Pejabat Pendidikan Daerah Krian agar dapat subscribe uh, channel USTP PPD Krian pada petang ini. Dan untuk makluman semua yang bersiaran langsung dengan kita pada hari ini, Uh, saya akan berikan link kehadiran dan juga apa saja link info yang berkaitan dengan program kita pada hari ini pada ruangan komen di chat YouTube. Hari ini saya berada di studio USTP PPD Kerian ataupun nama baru yang mula akan dilancarkan pada esok hari, studio Cikgu Syahrani. Cukup istimewa studio kita pada hari ini dan kalau terdengar suara-suara yang di sebelah kiri dan juga sebelah kanan adi sebelah kiri juga sedang bersiaran langsung untuk program yang lain. Sibuk, saya studio US. Okey, saya serahkan live ini, pentas ini, medium ini, channel ini kepada Cikgu Simi untuk menerangkan lebih mendalam, lebih detail everything's about Delima. Dipersilakan. Baik, terima kasih Encik uh, Amin. Um, dan uh, seperti yang telah dimaklumkan uh, tadi tajuk ya tajuk perkongsian saya pada petang ini ialah berkaitan dengan Delima juga dan saya difahamkan cikgu-cikgu ya, yang telah mengikuti siri webinar daripada hari pertama iaitu hari Isnin ya tajuk yang sama iaitu Delima yang telah di uh, dikongsikan oleh rakan saya juga ya cikgu Farida Uh, dan uh, hari ini saya akan uh, kongsikan uh, mungkin uh, aspek yang lain sedikitlah daripada apa yang telah dikongsikan oleh Cikgu Farida pada hari Isnin. Ya. Jadi sebelum saya mula saya uh, mohon untuk share dulu skrin. Okay. Baik, saya harap. Uh, Dah ada ya skrin saya uh, paparan di uh, di dalam skrin ya paparan slide. Okey, jadi tajuk ya tajuk saya pada hari ini iaitu everything about the lima. Ya sebenarnya uh, saya lebih uh, akan kongsikan um, berkaitan dengan uh, beberapa aspek sahaja yang ada dalam the lima. sebab saya dipahamkan cikgu-cikgu semua ya yang telah mengikuti daripada hari Senin telah pun didedahkan dengan apa yang ada dalam delima. Jadi saya tak akan uh, ulang benda yang sama. Kita akan tengok ya secara mendalam lagi apa yang cikgu-cikgu boleh guna dalam PDPR ya sama ada dalam PDPR ataupun dalam tugasan harian cikgu sebagai seorang guru. Okey. Ha, jadi kita akan tengoklah nanti apa yang kita boleh guna uh, aplikasi yang berada dalam delima ini sendiri ya. Okay. Baik, jadi di sini um, sedikit tentang diri saya lah. Eh. Tadi saya pun telah perkenalkan diri. Jadi saya uh, selain daripada sebagai Google uh, Trainer, saya juga merupakan Google Educators Group Leader ya bagi chapter Tambun uh, dan uh, juga salah seorang delima influencer uh, KPM bagi Negeri Perak dan juga merupakan salah seorang facilitator digital learning negeri Perak juga jurulatih bagi EDD Malaysia, yeah. JU bagi EDD Malaysia dan juga saya merupakan JU CIDS lah ya yeah. di daerah saya iaitu Kinta Utara. Ya, yeah. jadi saya sangat uh, berbesar hati ya, yeah. kerana berada di dalam platform USPP PPD Kerian ini di mana saya dimaklumkan bahawa penonton-penonton uh, yang berada pada petang ini Datangnya daripada uh, seluruh negeri Perak dan juga dalam kalangan pelbagai uh, latar belakang sama ada yang mengajar prasekolah, mengajar sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Jadi saya akan uh, kongsikan kepada cikgu-cikgu um, yang uh, yang dapat diguna pakai oleh semua uh, background guru lah, ya. tak kira sama ada cikgu daripada sekolah rendah, menengah ataupun prasekolah. Okey. Baik. Ini uh, seperti yang kita tahulah ya, yang ini ialah URL ataupun uh, alamat bagi platform The Lima dan apa itu The Lima telah didedahkanlah uh, sebelum ini iaitu Digital Educational Learning Initiative Malaysia ya dan kandungan bengkel saya pada petang ini ya cikgu-cikgu uh, saya akan a uh, uh, kongsikanlah ya kongsikan uh, berkaitan dengan aplikasi-aplikasi ya uh, dengan lebih detail lagi ya uh, pada hari Senin sebelum ini cikgu-cikgu uh, telah ditunjukkan di mana ya aplikasi aplikasi uh, di bawah 5 ini berada dan apa aplikasi-aplikasi yang ada. Jadi saya akan uh, fokus kepada beberapa aplikasi sahaja kerana kalau saya nak petang ini ya jadi saya akan pilih beberapa aplikasi di bawah Google dan uh, satu aplikasi di bawah Microsoft. Okey, yang juga berada dalam Delima dan uh, akhir program DCTP dalam delima ni ya digital certified training program ya yang berada dalam hotel delima okey yang itu kita juga akan tengok nanti ha, jadi inilah sedikit apa yang saya akan kongsikan dan uh, diharapkan uh, kita akan dapatlah ya sedikit ya belajar uh, bersama-sama aplikasi-aplikasi yang berada dalam Delima. Okey, yang cikgu-cikgu boleh guna. Dan itulah harapannya untuk petang ini. Okey. Okey, uh, ini uh, saya pun yakin cikgu-cikgu pun dah tahu dan dah maklum bila kita sebut ID Delima, uh, macam mana rupa ID dia. Dan email Delima pun sama. Ya kadang-kadang bila kita sebut okey kena pakai ID Delima. Okay, uh, so dah tahu belakang tu kena ada yang uh, start dengan G Lepas tu nombor, lepas tu MOE, uh, dash DL Okay, dan bila, bila ada colornya orang sebut Eh kena pakai email delima lah, email delima tu apa pula? Eh sama juga, eh? email delima ke ID delima ke ID MOE ke email MOE Banyak terms-terms yang kita sebut kan berkaitan dengan uh, delima ni Eh ID delima ni, jadi semuanya sama Uh, cikgu terima satu ID ni, inilah yang digunakan pakai sama ada untuk login ke dalam portal delima untuk email. Ya, bila kita kata, okey, semua kena masukkan email delima. Email MOE. Nah, jadi inilah emailnya. Satu ni sahaja. ada nah, dia tak ada banyak-banyak lain. Jadi ada kalanya sebelum-sebelum ini, kalangan guru-guru ada yang terconfused. Email MOE tu yang mana pula? ID MOE yang mana? Uh, email delima, email MOE uh, dan sebagainya tu. Jadi uh, satu sahajalah ya, ia bermaksud uh, ID yang sama. Ya. Jadi formatnya inilah dan cikgu pun kena berhati-hati sebab belakang tu kadang-kadang kalau kita dikendaki untuk isi Google Form uh, contohnya untuk uh, terima sijil penyertaan kita masukkan email terima. Belakang tu kadang-kadang ramai yang akan silap. Ya, sebab saya biasa menguruskan CJ-CJ uh, penyertaan, ya, kehadiran dan sebagainya. Kadang-kadang uh, bila cikgu letak belakang tu tersilap titik, tersilap dash, terkurang MYEDU dan sebagainya, dah jadi salah email tu tak sampai ya tak terima sijil tersebut. Ha, itulah yang kita kena berhati-hati. Memang kadang kita tak boleh nak, saya sendiri pun tak akan boleh ingat ya email delima saya ni sebab dia nombor kan. Ha, jadi kita akan save kat mana-mana, kita copy dan paste je lah ya. Ha, sebab saya sendiri pun kalau saya uh, walaupun saya biasa dengan Google, saya sendiri pun tak boleh nak ingat nombor saya sendiri sebab kita dah biasa copy paste sahaja kan. Okey. Ha, jadi itu berkaitan dengan ID atau email delima. Ha, jadi cikgu-cikgu selepas ni dah tahu dah Kalau kata ID delima, ID MOE sama ya. Okay yang ini uh, saya sebenarnya nak um, dapatkan just feedback cikgu-cikgu lah ya Saya akan masukkan di ruangan uh, chat satu link untuk cikgu-cikgu klik dan bagi respon kepada saya. Ya sebab saya a uh, dimaklumkanlah ya. Ah uh, cik Karo Amin tadi bagi tahu saya okey hari ini penonton a uh, dia dari uh, satu Perak ni. Kan? Uh, tapi nak tengoklah dari mana sebenarnya cikgu-cikgu. Mana tahu ada yang di luar daripada Perak. Jadi a uh, cikgu-cikgu uh, dapatkan link tersebut di ruangan chat, klik dan cikgu bagi respon a uh, cikgu dari uh, mana online sekarang ni dari mana ya yeah, uh, yeah, dari rumah uh, rumah tu di mana uh, dan sebagainya lah okey ya yeah, cik uh, ya yeah. uh, Kak Ramin. Ya, baik saya dah bagi kepada rancet, a moyang moyang saya dah yang program semalam CJ si sepatutnya dah dapat. Saya dah publikkan CJ si seluruh semalam. Dan uh, kalau ikutkan maklumat daripada sini cik uh, cikgu Shimeh daripada Umi Hasni daripada PPD Macang Kelantan juga turut bersama dengan kita hari ini. Wow uh, Cikgu terima kasih. Xiao daripada SJKC Pui Yong daripada Hili Perak a uh, dan juga ada berapa lagi Mari kita tak Daripada SMK Taman Kota Kulai Johor pun Turut bersama dengan kita hari ini Wah hebat-hebat Hebat platform jadi, Apa PPD yeah. Keryan ni Sampai ke yeah. Kelantan Johor Ah Okay orang itu antara yang Turut bersama dengan kita hari ini lah Alhamdulillah Saya dapat lihat Di skrin saya sekarang ini Haa uh, Dul-balas daripada um yang mengikuti siaran kita petang inilah ada daripada Sungai Perak, daripada Kinta Utara, daripada um uh, Kelantan dah masuk dalam ni tadi Kelantan dari um Pahang okey dari Teluk Intan dari am um, dari rumah tu, bila nampak rumah tu besar, ramai yang type rumah lah tu Kan, itu ah, sebab uh, rumah tu dia jadi paling besar dalam uh, respon ni ah, Itu sebab, uh, apa, font tu besar sebab ramai yang key in rumah ah, Mungkin memang lah, semua pun di rumah Kot-kot okay. lah ada tepi pantai ke apa, tak tunggu jugalah ah. kan ah. <laughs> Okey uh, alhamdulillah ada daripada Ipoh dan Kinta Utara. Terima kasih ya rakan-rakan. Saya mungkin daripada Ipoh, daripada Kinta Utara yang bersama-sama petang ini. Terima kasih semua yang memberi respon daripada Kinta Selatan juga ada, dari Selangor juga saya nampak ada dalam ni. Terima kasih banyak-banyak daripada Parit Buntang, uh, daripada Puchong Indah. Ha uh, okey. Okay. Bermaksud ramai sebenarnya ya uh, Bersama-sama kita ya Encik uh, Amin ya Petang ni Ya yeah, ramai Saya tengok pun agak ramai ha, Kalau ikutkan hari pertama Yang hari kedua Yang seseronoknya Viewers kita tak turun eh, Daripada mula sampai habis Yang tu yang seseronok tu Alhamdulillah Baik Terima kasih hmm. semua Terima kasih semua Kerana Mengikuti uh, Bengkel kita Petang ini hmm. Dan terima kasih kerana Memberi respon ya, Dalam uh, Dalam slide saya Ya Ah, okay, sebab saya dia orang semua bagus hari ini saya dah bagi link kehadiran awal-awal lagi ha. ha oh ha itu yang seronoknya tu ha okey saya dah bagi dah link kehadiran okey tuan-tuan dan puan boleh isi link kehadiran sementara dan juga link daripada cikgu Chimi juga saya telah berikan pada ruangan chat jadi tuan-tuan perempuan puan sementara nak buka tu Bolehlah isi link kehadiran dan juga link pada ruangan chat yang untuk mengikuti lebih lanjut ah kita nak panggil apa tutorial eh daripada cikgu Simi Ha. ha. Okey, saya bagi link sekali lagi cikgu Simi di ruangan chat. Yang ni link yang tutorial kita pada petang ini. Okey, terima kasih. Ha, okey, yang ini link untuk maklum balaslah ya. Okey. Okay, hmm. terima kasih. Ada nampak ramai lagi yang dah isi dalam ni. Okay. Jadi saya uh, teruskan. Terima kasih semua yang memberi respon. Mungkin ada yang baru masuk, boleh masuk. Boleh isi saja ya. Yang mana-mana yang baru join baru bersama-sama dengan kami petang ni uh, boleh saja isi. Nampak ada dari Manjung dah masuk di sini, Batu Kurau, Bido. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Jadi saya teruskan dengan uh, slide saya selepas ini. Okay. Uh, jadi uh, tadi saya just bagi tahu tentang um, ID Delima. Jadi biasalah bila kita nak guna portal Delima mesti guna ID Delima ya. Dan uh, bagaimana uh, untuk ke portal Delima saya saya yakin cikgu-cikgu pun semua telah tahu ya dia punya URL dia. Kalau cikgu Google pun akan sampai juga ke page ni atau cikgu just type delima.edu.my pun akan sampai juga ke a uh, paparan muka hadapan. Okey. Dan bila kita log masuk Sebagai guru kita akan pergi ke menu guru lah ya aa, seperti mana yang Cikgu Faridah dah tunjuk pada hari Senin hari tu Jadi untuk hari ni, yang untuk petang ini Saya akan aa, kongsikan berkaitan dengan Aplikasi, ya Di bawah menu aplikasi, okay Jadi di bawah menu aplikasi ni kalau Cikgu tengok ada tiga Ya, tiga Organisasi okay, yang menyediakan aplikasi-aplikasi di bawah delima yaitu KPM, Google dan Microsoft. Okey, jadi seperti yang saya uh, maklumkan tadi, yang ini, okey, uh, saya akan kongsikan berkaitan Google dan Microsoft. Okey, selepas itu baru program DC PP. Okey, uh, jadi untuk uh, untuk di bawah menu aplikasi kita akan mula tengok bawah Google. Ya. Yeah? Okey jadi pada hari Isnin cikgu dah tengok dah. Okey ada wujudnya menu aplikasi ni. Banyak dalam ni kan aplikasi-aplikasi yang cikgu boleh guna dan saya pun yakin di dalam kita melaksanakan PTPR ni daripada tahun lepas hingga ke tahun ini cikgu-cikgu dah banyak explore banyak belajar dengan sendiri aplikasi-aplikasi yang berada dalam delima mahupun yang di luar delima okey dan kalau cikgu tengok aplikasi yang di bawah delima ni ya okay? di bawah Google di dalam delima kesemuanya kita dah biasa juga dengar dan ada yang kita dah biasa guna jadi untuk hari ni saya akan tunjukkan berkaitan dengan Uh, aplikasi uh, auto draw canvas Dah uh, dan hari tu cikgu pun dah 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 tengok eh jamboard yang saya mungkin tak akan satu jamboard cuma ada sedikit berkaitan jamboard nanti saya akan tunjukkan lah ya jadi untuk uh, auto draw ni kalau di bawah google ni kita ada satu yang dinamakan auto draw okay jadi auto draw ni ya yeah, kalau cikgu-cikgu uh, um, yang mengajar prasekolah ya, uh, kalau yang mengajar prasekolah atau cikgu-cikgu yang mengajar pelajar pelajar uh, sekolah rendah tahap uh, satu, uh, mungkin boleh aplikasikan ini juga di dalam uh, kepada pelajar pelajar. Di samping itu, bagi cikgu-cikgu yang uh, lain ya, yang mengajar uh, sekolah rendah tahap dua sama ada di sekolah menengah juga uh, boleh juga aplikasikan Autodesk ini untuk uh, menyediakan bahan menyediakan bahan untuk pelajar. Okey, jadi dia ada banyak fungsi autodraw ni lebih kepada kreativiti cikgu masing-masing lah ya. Bagaimana cikgu rasa oh autodraw ni boleh buat macam ni dan saya rasa ianya sesuai kalau saya buat dekat pelajar saya sebegini. Okey, jadi sebenarnya semua aplikasi-aplikasi ni kita kena try and error lah kan. Kita try and error, kita cuba, kita tengok macam mana kesesuaian dan sebagainya dan kita um share kepada pelajar uh, ya yeah. dan kita aplikasikan di kepada pelajar-pelajar kita atau murid-murid kita. Okey, untuk auto draw ni sebab dia nama dia auto draw bermaksud ya, yeah, bermaksud fungsi dia dia uh, dia untuk drawing. Tetapi yang menariknya auto draw ni cikgu kalau tak pandai melukis pun tak apa. Ya yeah, sebab auto, auto draw ni dia akan boleh Uh, teka, apa agaknya cikgu nak lukis Ya, yeah. Okey, contohnya Kalau dekat ujung ni, ya, sebab hari tu Cikgu Faridah ada tunjukkan sedikit tentang auto draw ni Ya, tetapi uh, lebih kepada Surface kan Jadi saya hari ni tunjukkan lebih Mendalam berkaitan dengan uh, auto draw ni Jadi kalau cikgu tengok Dekat sini kita ada satu uh, Icon pen, ada satu Icon uh, auto draw Jadi untuk menulis biasa, lukis biasa Kita guna yang draw ni, tetapi kalau kita Nak guna Uh, fungsi auto draw ni ya yeah, untuk dia detect gambar apa yang kita nak lukis kita pilih saja button auto draw yang kat hujung ni ya yeah. okey let's say lah kalau saya nak melukis uh, saya nak cuba melukis a uh, okey tukar warna hitam okey di sini kita boleh tukar warna ya okey sen tu warna hitam. okey let's say lah saya uh, nak melukis rumah okey uh, tak apa cikgu kalau cikgu lukisan lukisan tak cantik pun tak apa sebab auto draw ni dia boleh teka cikgu nak lukis apa berdasarkan lukisan cikgu dekat atas ni semua nampak dekat sini ikon-ikon atau gambar-gambar yang similar atau sama dengan apa yang cikgu nak lukis Okay. Uh, dia dah tahu dah saya ni nak lukis rumah. Jadi dia dah letak kat sini semua ikon-ikon rumah. Jadi saya just pilih saja. Okay, ambil ni. Okay, dan kita boleh dapat satu rumah. Okey. Okay, let's say saya nak lukis pula lain. Nak lukis pokok pula. Okey uh, pokok. Okey. Uh, dan bila kita lukis ni atas ni pun dia dah tahu. Oh saya ni nak lukis pokok. Jadi saya dia dah tunjuk dah contoh-contoh ataupun uh, suggestion gambar-gambar uh, yang mungkin saya nak lukis. Okey dah ada kat atas ni pokok jadi saya ambil lah satu dia sama ada pokok ni atau pokok aa, ni pun boleh ataupun ini dan sebagainya lah dia ada banyak-banyak kat sini macam-macam ya. Yeah. Okey. Ha ini let's say lah saya guna yang ini. So saya boleh kecilkan dan letak sini. Okey. Okey. Saya pun boleh copy dan paste. Untuk letakkan uh, tempat lain Ya dan kita boleh Warnakan lah ya kita boleh warnakan uh, Guna fill color ni Let's say kalau saya Nak warnakan uh, rumah ni uh, Okay dia akan warnakan merah Tapi kita nak warnakan tingkap-tingkap tu Sebagainya boleh je okay uh, Jadi dia sebenarnya uh, Dia sebenarnya um, apa ni Untuk uh, Kita nak bina Contohnya grafik, uh, grafik yang uh, mungkin kita nak buat untuk murid-murid. Ya, uh, apa juga grafik, gambar, bahan, um, uh, carta sebenarnya pun boleh. Okay, uh, kita boleh guna auto draw ni. Sebab nanti saya akan tunjukkan contoh-contoh uh, apa yang boleh kita buatlah ya daripada auto draw ni. Okay, uh, jadi bolehlah kita nak warnakan, Uh, apa pokok ni dan sebagainya. Okey, guna aja palette color ni, okey. Uh, dan kalau kita nak lukis biasa pun Ni kalau saya tak luk, tak guna auto draw dia akan buat macam biasa. Kalau saya klik auto draw kalau saya buat ni ha, dia akan tahu saya nak lukis rumput. Okay. So kalau nak tukar warna, tukarlah warna hijau. Okay. Itulah. Jadi dia dia satu yang uh, seronok lah ya kalau cikgu nak explore ya tentang um, uh, auto draw ni. Okay. Uh, cikgu boleh colorkan uh, background dia. Atau cikgu nak buat uh, gambar awan ke kat background pun boleh. So dia pun tahu cikgu nak lukis awan. Okay Ya. Yeah. lukis dan tambah dan sebagainya. Ya. Yeah. Okay. Uh, dan ah uh, cikgu nak color uh, awan uh, nak background tu warna uh, biru let's say. So, kita just boleh klik dia kat belakang tu biru Dan kalau nak colour uh, awan tu lain, then colour lah lain Okay, so uh, Apa, kita boleh lukislah apa segala yang kita rasa um, Kita nak sediakan untuk pelajar bahan, bahan-bahan ya, uh, grafik ataupun lukisan-lukisan uh, yang untuk pelajar mungkin nak warnakan ke dan sebagainya kita pun boleh guna ya uh, auto draw ni dan uh, boleh save ya kita boleh download once kita dah siap semua kita download okey auto draw ni dia tak ada button save jadi kalaulah sekiranya kita tak siap lagi jangan exit lah nanti masuk balik dia akan uh, keluarkan apa yang uh, kerja terakhir yang kita tengah buat okey kalau dah siap kita kena save. Uh, kita kena download. Ya. Yeah. Dan kalau nak tengok contoh a uh, auto draw ni, okay, saya tunjuk dekat slide eh. Ah begini. Ah yang ini daripada auto draw lah ya. Yeah. Boleh letak um, gambar gambar rumah uh, menunjukkan persekitaran ya yeah, persekitaran perubahan. Okey. Jadi kita boleh bagi assignment kepada pelajar Kalau pelajar yang sekolah menengah tu uh, Mereka bolehlah bina Mengikut kreativ kreativiti masing-masing Ya, suasana di uh, persekitaran perumahan dan sebagainya Okay, uh, ini contoh kalau di uh, pantai, laut uh, Ini pun guna auto draw, ya, semua ni guna auto draw Dan cikgu tak perlu pandai melukis sebab bila cikgu cuba nak melukis kapal Dia boleh detect di dia akan bagi contoh-contoh kapal-kapal yang ada. Jadi kita boleh letak dan sebagainya ikut kreativiti cikgu masing-masing lah ya. Yeah? Okey okay. dan uh, uh, yang ini pula pun cikgu boleh guna dalam auto draw ya yeah? di mana cikgu um, buat macam ini satu proses lah ya. Yeah? Uh, cycle, kitaran, apa cikgu boleh guna auto draw untuk menunjukkan uh, carta alir dan sebagainya lah. Okay. Jadi terpulang kepada kreativ kreativiti cikgu-cikgu lah saya hanya tunjukkan contoh-contoh. Ini semua sebenarnya daripada uh, pelajar saya sendirilah ya. Mereka yang buat-buat semua ni. Ya, saya bukan ambil daripada Google ke apa ke. Ya, jadi memang mereka yang buat uh, bina melalui auto draw. Ya, yang ada dalam portal the lima tu. Okay. Jadi ya, ya. itu antara contoh yang cikgu boleh gunalah lah. Ya, ya, so seronok sebenarnya auto draw ni sebab dia um, dia banyak ya banyak ikon-ikon uh, yang akan keluar. Okay, bila kita nak melukis sesuatu. Cikgu, cikgu tak perlu risau. Cikgu tak pandai melukis dan sebagainya. Nak lukis gambar kucing pun cikgu tak tahu macam nak lukis gambar kucing. Uh, let's see. Say, um. Saya lukis kucing dekat sini. Dia yeah, macam saya baca komen dekat sini eh. Uh -huh. uh, cikgu kata apa dekat sini? Cikgu Siti Aminah best. Tak pandai lukis pun jadi cantik. Ha. Ha. Ya, yeah, betul sangat cikgu. Ya. Yeah. Cikgu tak pandai lukis pun, boleh jadi pro bila lukis Jadi macam uh, gambar yang uh, memang dalam uh, Google lah kan uh, Betul, jadi tengok macam ni pun nampak cantik Orang yang macam saya ni bukan orang seni ni oh, Tengok pun nampak cantik, macam senang je nak buat uh. Ha betul betul betul, cikgu boleh color Ha dia tengok, saya lukis tadi muka kucing je tapi dia akan keluar Contoh-contoh um, kucing yang mungkin ada Okey, let's say lah kalau saya lukis uh, burung pun sama ya. Yeah. Okey, mestilah kita selalu lukis burung macam ni. Ah uh, tapi tengok dekat atas tu, uh, dia akan saya. Uh, uh, ada tak ada tunjuk burung Okey, kat sini kot dia ada burung, ah uh, burung macam ni. Okey. Eh. Okay. Nampak menarik ya, nampak senang je. Bila nampak cikgu melukis ni nampak senang je. <laughs> ah, tu itulah seronok. Sebenarnya kadang-kadang bila kita nak really stress pun ah, so saya suka jugalah melukis-lukis ke apa ke nak fikir apa lagi nak buat kan Apa nak bagi tugasan budak-budak, budak-budak uh, kita nak nak um, nak buat dalam auto-draw ni Sebab kadang-kadang budak-budak kita, saya ingat sekolah berdengah Kadang-kadang budak-budak kita pun stress kan macam-macam oh. uh, Kelas online dan sebagainya. Jadi bila biar dia orang... Um, buat kreativiti masing-masing luahkan dalam auto draw ni pun okey juga sebab dia tak dia tak apa tak susah sebab macam saya macam cikgu Amin kata lah kan aa, macam ada cikgu cakap tadi tu kan aa, saya tak pandai melukis tak apa sebab aa, dia akan jadi cantik confirm akan jadi cantik ya aa, macam mana yang dalam ni tadi lah macam aa. ni dalam beberapa minit je pun dalam beberapa dalam 10 minit dah boleh melukis macam ni kan cikgu saya rasa macam wow kalau kita nak melukis biasa-biasa dekat papan putih pun tak dapat macam ni <laughs> Ah, itulah betul. Ha ah, jadi ini, ini ini dia akan jadi uh, cepat. Tengok saya dah lukis bunga Ah, macam-macamlah bentuk bunga yang dia dah ada kat atas ni. Ah siap cantiknya apa semua kan. Jadi kita boleh je guna ah, guna dan bolehlah warna dan ikutlah uh, apa? ala-ala cikgu nak. Ah jadi itu itulah. Ah uh, apa ni? Keseronokannya bila kita guna yang auto draw ni sebab uh, dia Uh, apa satu aplikasi yang sangat mudah uh, dan dia menjeronokkan lah ya sebab cikgu cikgu walaupun bukan background yang suka melukis uh, yang pandai melukis uh, akan jadi cantik akhirnya ya uh, di samping tu kalaulah cikgu pun jenis yang memang suka melukis ataupun suka nak uh, sketch kan sketch tak ada masalah cikgu guna pensel yang ni ya uh, untuk cikgu sketch. Ya, kalau cikgu nak sketch apa-apa yang berkaitan dengan bunga dan sebagainya pun boleh. Ha, jadi itulah how to draw. Okey. Ha, jadi harap-harap cikgu-cikgu nanti bolehlah explore masing-masing ataupun cikgu boleh bagi dekat murid-murid uh, cikgu untuk bina auto draw mereka dan mereka download. Mereka hantarlah kat cikgu. Ha, cikgu bagi tugasan. Okey. Cuba pergi ke autodraw.com. Uh, sebab kalau pelajar pelas sekolah dia tak ada uh, ID delima ya Cikgu Amin? Kalau saya yeah, tak saya silap. Macam tu. Sebab hari pertama pun soalan yang sama, hari ah. kedua pun soalan yang sama. Ha. Ah. Uh, Dan hari ketiga ni cikgu ceramah sendiri yang tanya Memang setakat ni peran sekolah dia memang tak ada lagi ID. Tak ada memang. lagi, okey Jadi tak ada masalah kalau cikgu rasa uh, Nak bagi pelajar sekolah belajar belajarlah buat-buat ni kadang-kadang budak-budak kecil ni cepat tau benda-benda ni kan ah uh, dia orang yeah, suka ya sebab ini dalam zaman, zaman mereka yeah. zaman dia orang yang mula benda benda betul. yang macam ni ha tak nah, kan kita sebagai cikgu pun kita kerana berada dalam dunia ni sekarang betul ha, ha, lah. ha, ha. tak itu, itu lah apa yang dia cakap ni kan betul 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 sangat tu ha, ha. jadi kadang, kadang budak kecil ni memang sangat cepat kalau cikgu nak bagi kepada anak-anak prasekolah untuk buat boleh terus direct sahaja ke autodraw.com ya Uh, kalau cikgu-cikgu uh, mengajar sekolah rendah, sekolah menengah tak ada masalah. Cikgu boleh suruh pelajar log in portal de pergi ke uh, aplikasi. Uh, dalam tu ada uh, auto draw. Tapi kalau uh, tak kalau yang tak ada ID de pun tak ada masalah, boleh terus saja ke autodraw.com. Okay uh, dan boleh terus saja masuk ke canvas macam mana yang saya masuk tadilah. Ya. Yeah? Okay jadi itu berkaitan dengan uh, auto draw. Uh, saya juga nak tunjukkan sikit tentang canvas ni lah ya. Canvas ni um kalau kita pergi ke canvas ni dia akan dibawa ke uh, sini ya. Yeah. Wow, saya dah nampak menarik eh nampak banyak uh, dah bahan mula. Ah saya sebenarnya ah eh. uh, sebab saya sebenarnya sebelum ni dah memang guna canvas ni. Uh, kalau yang dalam terima uh, ni pun sama dia pun ada canvas. A uh, ini kalau sekiranya cikgu tak ada buat apa-apa dia memang kosong lah Mula-mula paparan mesti kosong Okay uh, Sebab saya guna canvas uh, Pakai ID uh, Gmail uh, Maksudnya Google yang lain lah UDD saya uh, Jadi saya dah ada dah canvas ni kat sini Ya yeah? Kalau cikgu-cikgu pertama kali guna canvas uh, Dia macam ni kosong Yang ini pun tak adalah kosong ya yeah? uh, Jadi canvas ni Ya yeah? canvas ni sebenarnya Hmm um, untuk drawing juga ya untuk drawing ha, tapi dia bukan macam auto draw sebab dia drawing uh, yang daripada uh, kosong ya untuk sketching uh, dan um, dan tak ada tak ada macam auto draw di mana ada ikon-ikon yang cikgu pilih dan masukkan dan sebagainya Okay, ha, jadi dia lebih kepada mereka yang uh, mereka yang nak sketch gambar uh, untuk jadi macam doodle kan doodle kita biasa dengar doodle tu apa uh, untuk sketch gambar jadi lebih kepada um, format kartun uh, lah kan uh, format kartun ni komik eh komik format ni uh, boleh uh, saya just tunjukkanlah lah pada cikgu macam mana Okay, let's say uh, saya buat new drawing ya bila kita nak mula guna canvas kita pergi new drawing dia pun senang tak susah a uh, palet dia pun sikit saja dia punya uh, ikon-ikonnya ya dia tak ada complicated sangat cuma yang seronoknya canvas ni sebab dia ada layer layer kat hujung ni layer ni bermaksud uh, cikgu boleh buat lapisan-lapisan lapisan, lapisan, lapisan. Uh, uh, masukkan lapisan-lapisan Uh, uh, macam uh, kalau cikgu biasa uh, Photoshop Kan? Uh, Photoshop Mana cikgu-cikgu yang biasa Photoshop? Uh, mungkin cikgu faham Apa itu layer yeah, Kita akan uh, masukkan layer Bertindih-tindih. Sama juga dalam Canvas ni dia ada layer tetapi dia Bukanlah secangkih uh, Photoshop. Jadi kalau cikgu-cikgu dah biasa Photoshop tak payahlah guna uh, Canvas ni. Canvas untuk Mereka yang mungkin nak cepat uh, Nak mudah. Ya? Yeah? Bagaimana untuk uh, sketch gambar Okay, let's say lah kalau saya guna uh, layer ni Saya nak layer saya ni uh, transparent Jadi saya nak buangkan warna Jadi dia akan jadi kosong Okay, jadi untuk layer pertama ni Ada layer pertama lah ya Saya akan drawkan uh, mungkin uh, Gambar, satu gambar ke Let's say lah uh, gambar yang senang-senang lah ya eh. A. Okay. sama bunga ke? A. Okay. Uh, daun. Okay. Kalau padat sangat lukis tapi itulah kan. Uh, bawah dia. Cikgu mungkin nak letak dia punya pasu. Okay, saya Sikit. Okay. okay. Jadi kita lukis uh, lukis atas satu layer. Dan bila kita nak warnakan kita akan masukkan dalam satu layer yang lain. Maksudnya kita tak uh, kacau layer yang pertama. Okay. Uh, kita akan buat uh, warna kepada layer yang uh, lagi satulah ya. Yeah let's see uh, so saya nak saya buat cepat-cepat je lah ya. Uh, okay, contohnya color. Kita color kan ni. Jadi kita sebenarnya kita sedang mewar mewarnakan atas satu layer yang lain ya. Okay. Layer yang lain. Okay. Uh, let's see tengah dia. Okay. Uh, saya nak buat warna hijau untuk uh, Okay. Um, warna kan dulu lah ya. Warna cepat je. Okay. Uh, bukan daripada sangat warna, uh, melukis pun tapi saya nak tunjuk pada cikgu, cikgu je. Okay. Macam mana sebenarnya uh, canvas ni ya berfungsi dan apa juga cikgu boleh guna uh, untuk canvas. Selain daripada pelukis ni, cikgu sebenarnya uh, boleh save nanti ni sebagai PNG. Okay. Okay, yang ha, boleh custom juga untuk uh, warna. Okay, let's say uh, saya dah color semua. Okay, uh, dia ada nampak tak layer dia di belakang ni ialah tulis uh, lukisan lukisan warna hitam saya yang ini ialah warna. Let's say saya uh, tutup yang ni, dia nampak. Itu sajalah ya ataupun kalau saya uh, tutupkan hmm lah okey uh, saya kat tadi dia tinggal macam tu ah uh, itu warna okey jadi saya nak dia punya hitam tu uh, berada di atas okey ah uh, jadi pada di atas okey wah cantik ya nampak ah kan? <laughs> ah, ah cantik. tak adalah cantik sangat. Hmm, okey. Ah, Jelas, saya baca dekat komen sini Cikgu Cimi eh. Ah, daripada Haida Daura sangat menarik. Cikgu-cikgu pun tertarik, murid mesti suka. Ha, kalau betul saya tengok dekat sini pun nampak menarik. Hmm. Ah, itu antara komen-komen menarik sangat cantik daripada Joti Lechmi, Enati, Masita, Umi Aisyah hmm. Itu antara komen. Saya tengok pun menarik lah dekat sini. Memang ada yang kata memang sesuai untuk sekolah. Ya saya akui hmm. lah. Daripada Muhammad memang menarik untuk aktiviti macam ni. Pandai cikgu, cikgu Ciming uh, kata apa eh, uh, kaitkan dengan program uh -huh. kita pada hari ni. Nampak saya tengok pun menarik ke. Uh. uh ha, ha, ha. Jadi uh, cikgu bolehlah apa? Boleh, bolehlah nak bina apa-apa sebenarnya. Sebenarnya cikgu kalau cikgu, uh, okey nanti saya akan tunjukkanlah ya macam mana sebab nanti, uh, baru cikgu tahu macam mana lagi yang cikgu boleh guna uh, canvas ni. Okey let's say lah cikgu dah bina dah satu gambar dan cikgu nak save. Cikgu boleh save as image nya dekat tepi ni ada save as image. Mana ada mana kecil tadi eh. Boleh ya. Ah dan cikgu a uh, save lah sebagai PNG. Okey cikgu dah save. Ah sebagai uh, PNG. Dan uh, macam mana cikgu nak tengok ya? Bahan cikgu tu tadi a uh, okey let's say lah saya a uh, okey let's say saya stop dulu. Saya Contohnya kalau saya nak masukkan dalam saya punya ni lah. Okay yang ini pun saya buat daripada canvas je. So kalau lah nak, nak masukkan gambar yang cikgu dah save tadi kan. Insert image, uh, search, uh, upload from computer. Okay jadi di bawah ni uh, tadi saya dah save kan dalam ni. Hmm. Mana ke gambar tadi ya. Ah ni lah gambar bunga tu tadi. Okay, uh, kan dah ada kat sini. Saya keluarkan dulu. Uh, ini memang hasil daripada cikgu lukis sendiri kan. Uh, tak ada pula. Dia macam hasil kerja original lah ya. Uh, original yang autentik yang cikgu sendiri lukis uh, untuk cikgu masukkan dalam mana-mana uh, bahan cikgu lah. Ya? Uh, ni kan saya dah masuk dah. Dia transparent. Ya. Yeah? Uh, bunga tu. Jadi cikgu pun boleh juga Uh, nak bina uh, apa juga uh, bahan okay contohnya uh, macam saya ada saya buat uh, gambar saya sendirilah yang ni ah uh, yang ni gambar saya sendiri ya yeah. tengok layer saya uh, kalau ikutkan uh, layer yang pertama dia uh, ini uh, gambar saya ni tapi bila saya dah color dah masukkan ni dan dan kita macam kita color dan lukis atas gambar kan Aa, awalnya ada gambar saya belakang ni belakang ni ada gambar saya Aa, tapi kita trace atas dia dan uh, akhirnya jadilah uh, gambar sendiri cikgu kartunkan gambar sendiri tanpa guna apps apa-apa cikgu buat sendiri je kan jadi dia lebih uh, original lah daripada cikgu Aa, seperti mana gambar saya yang saya letak kat sinilah ha ni gambar saya ni saya guna chrome canvas ya yeah? chrome canvas Cikgu save sebagai tu Dan cikgu pun boleh buat doodle Cikgu pun boleh buat uh, Apa sajalah ya Tulisan, tulisan pun boleh uh, Dan uh, Kalau tengok dekat Canvas tadi hmm, Ada banyaklah file-file saya buat Boleh buat icon, boleh buat uh, Event, boleh buat uh, gambar yang macam ni Kita boleh save Dan kita boleh masukkan dalam bahan bercetak Atau sebagainya Ya Hmm. Hmm. Okay uh, yang ini daripada Google ini untuk uh, Google pun kita boleh juga buat uh, warnakan sendirilah ya yeah. sebenarnya belakang dia dia ada dia ada uh, saya ada trace daripada gambar uh, Google tu ya yeah. ha uh, jadi kita ikut dan kita warnakanlah ikut uh, apa yang kita nak okey jadi kita pulang pada cikgu-cikgu bagaimana cikgu nak um, Aplikasikan canvas ni Saya hanya tunjuk sajalah Maknanya Oh ada canvas ni Dalam uh, Ni kan uh, Dalam ni Okay Okay cikgu-cikgu uh, Dia ada salah satu Dalam Aplikasi Google Iaitu canvas uh, Tadi saya tunjukkan tentang How to draw Jadi cikgu bolehlah uh, Selepas ini Mungkin bolehlah explore uh, Tengok apa yang cikgu Boleh buat melalui uh, canvas atau auto draw. Okey, di samping ikon-ikon tu kalau cikgu buat ikon-ikon tu cikgu boleh lah dalam mana-mana uh, slide. Okey, dalam PowerPoint, okey, dalam uh, site kalau cikgu ada ataupun dalam uh, Word atau uh, Google Docs. Okey. Ha, uh, dia, dia dah jadi macam image PNG. Ya, PNG. Okey lah ya, cikgu. Harap uh, Setakat ni boleh ikut lagi lah ya. Tentang auto draw dan juga canvas. Ya. Okay. Uh, saya cuba tengok ada. Kalau ada apa-apa soalan ke uh, nanti cikgu uh, Amin akan maklumkan kat saya lah ya. Ataupun kemudian kita boleh buka untuk kalau ada pertanyaan berkaitan ini. Tapi saya rasa senang je cikgu-cikgu. Ya. Ah, uh, cikgu cikgu boleh uh, belajar sendiri je nanti macam mana nak. Ah, uh, uh, cikgu sini cikgu ada soalan sikgu. dekat sinilah. Hmm, Daripada ya. guru ha, Namanya pun guru MOA Cikgu boleh tunjuk macam mana cikgu trace Oh okay Macam mana trace Baik ah, okay, Macam mana trace ha, Menarik soalan tu Ah, ah Betul ah, Nak tunggu juga Ada yang tanya ke tak Okay bila ada yang tanya Kena, kena tunjuk lah ya Okay jadi bila kita nak trace Let's say uh, Dia sama juga kita pergi kepada uh, uh, Paparan canvas Tetapi kita kena pergi ke New from image Aa, nampak tak ada kat sini ada satu new drawing Kalau new drawing dia kosong Bila kosong, cikgu tak boleh letak apa-apa image Okay, tapi kalau cikgu nak trace Daripada apa-apa juga design yang lain Cikgu boleh pergi new from image Aa, New from image dia akan tanya Cikgu nak ambil daripada uh, mana Okay, so let's say uh, Saya nak ambil daripada gambar-gambar uh, Gambar apa pula? cikgu nak trace gambar sendiri ke? Cikgu nak trace gambar uh, um, apa? Gambar kartun ke atau sedia ada pun boleh uh, Dan uh, apa saja Okay let's say lah saya ambil satu ikon je lah Tak kisah pada mana, mana yeah. Okay Okay let's say saya ambil ikon ni sebagai gambar yang saya nak trace Ya yeah. Cikgu boleh lah ambil gambar sendiri Atau cikgu nak ambil gambar uh, pemandangan ke Tak kisahlah apa-apa saja gambar Okay Dan perasan kat sini Uh, gambar yang kita nak trace tu dah terus berada Di layer yang terakhir Jadi bila kita nak trace, kita jangan trace Pada layer yang sama, kita kena trace Kepada layer yang atas dia uh, Atas dia Okay, let's say kita kena pilih Pen, pen mana nak uh, Nak trace, okay uh, Size pen tu Okay, dan warna apa Okay, let's say warna hitam ke Ya yeah. Dan kita kita boleh start tracing. Jadi kalau cikgu nak trace, a uh, seeloknya kena ada pen, pen stylus, ya, yeah, pen stylus kena ada uh, tablet. Uh, kalau untuk tracing, untuk lukis dengan lebih elok dan lebih cantik, tak boleh pakai mouse. Kalau mouse susah sikit. Um, apa kalau kita nak trace, nanti dia jadi um yalah, ke sana ke sinilah kita punya uh, apa pen tu nanti, ya. Yeah jadi pakai stylus pen dan saya yakinlah bila kita dalam tempoh ber PDPR yang telah sekian lama ni ramai dah cikgu-cikgu rasanya dah beli pen stylus sendiri dah ada tablet drawing sendiri sebab nak mengajar kan nak mengajar PDPR jadi bila dah ada nak tunjuk contoh nak tunjuk pengajaran nak semak dan sebagainya kita ni sebenarnya kena ada pen kan stylus pen tu so Cikgu pakailah tu. Ha, pakai tu baru cikgu boleh Cikgu boleh ikut lah ha, Jadi cikgu ikut je dia punya Apa tu? Uh, gambar ni ha, Macam kita tracing uh, gambar atas kertas Ni sama juga konsep dia Ya? Yeah. Okay? Sama juga konsep dia. Cikgu akan trace Ikut daripada ni Ya? Yeah. Ha, seperti mana yang uh, Seperti mana Yang saya tunjukkan tadi Saya trace gambar saya sendiri tu Ya. Yeah. Contohnya macam ni Okay let's see uh, saya tutup belakang lah. tengok dia ada yang tu je. Dan kalau kita nak warnakan kita boleh lah warnakan kalau kat tudung tu kita color lah color. Okay, kita kena besarkan sikit supaya dia ni. Ah ha, kita akan warnakan kat sini kan. Ah ha, kita akan warnakan warnakan. Ah ha, tapi kalau nak warnakan tu ha, Kalau nak warna Seeloknya kita dekat layer yang baru. Ah ha, tadi saya lupa nak letak layer baru. Warna biar di layer yang baru supaya dia tak kacau uh, Yang hitam tu Yang kita lukis warna hitam tu kan tadi Okay dia cikgu color, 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 color lah ha, Jadi bila cikgu color tu Dia ada tiga color, color Let's tengok kan Sebab bila kita nak save Kita kena tutup yang ni Jadi kita akan save gambar kartun saja. Kita tak akan save bersama dengan background belakang Ya faham ni cikgu-cikgu ha, Teknik layer ni Okey, jadi saya harap saya dah menjawablah soalan uh, cikgu tadi. Mungkin saya tak dapat nak tunjukkan sepenuhnya. Uh, tetapi kalau kata tracing tu uh, macam ni lah Saya tracing gambar dia ada pertanyaan ni. Hmm. Asalnya dia dah cikgu ni dia dah macam memang betul-betul nak belajar. Katanya okay, okay. cikgu guna whiteboard brand apa? Nah. Okey, okey. Uh, okey. dia jadilah okey. Ah, uh, dia saya tracing uh, saya saya akan buang gambar macam Okey, soalan uh, whiting board pen apa? Uh, Wacom. Uh, tapi ada banyak brand, cikgu. macam-macam uh, lah. Apa lah. Saya dah, bila dah nak cakap ni tak teringat dah apa nama. Start dari age lah ada Macam-macam brand bila tengok kat Shopee. Kalau tanya rakan-rakan yang lain, nah, uh, pasti dia orang boleh bagi brand-brand mereka masing-masing. Lah. tapi saya menggunakan brand Wacom. W-A-C-O-M. Yeah. Uh, dan brand, brand Wacom yeah. ni bagus lah. Ya. Yeah. Uh, saya saya guna uh, brand tu. Okay. Uh, jadi itu berkaitan dengan uh, canvas. Uh, jadi okeylah. Jadi sebesar sedikit je lah tentang canvas ni. Jadi cikgu, cikgu bolehlah explore uh, nanti. Ya. Yeah. Okey. Jadi uh, oh, cepat je dah pukul tiga setengah ya. Uh, Encik akan ramai tak sedar saya pun. Okey dah tiga setengah dah. Saya baru uh, baru je dua aplikasi. Ada satu ni saya nak share. Belum lagi Microsoft lagi nanti Okey kita kena cepat so, sikit ni. Saya lah rasa macam sekejap, sekejap je but, <laughs> kan, Kita nak sejam tadi kan <laughs> bila dah Saya dah tadi kata Tengok-tengok dah. Hmm, dah sejam Ui cepatnya Okey tak apa uh, Saya nak tunjuk sedikit saja berkaitan dengan Jamboard ni Jamboard saya yakin cikgu-cikgu semua pun dah tahu Bagaimana penggunaan Jamboard Tetapi saya nak tunjukkan uh, Bagaimana aplikasi Jamboard ni Kita boleh guna pakai uh, Apa yang ada di Canva kalau dalam uh, delima, cikgu-cikgu perasan bila cikgu klik aplikasi, klik aplikasi ni aplikasi lain ada Canva dan saya sangat-sangat yakinlah semua cikgu kat sini pernah guna Canva walau dalam apa juga bahan yang cikgu gunakan mesti ada guna Canva. Jadi dalam Canva ni uh, sebab saya nak kaitkan dengan jamboard dalam canva kita boleh search uh, saya saya kadang-kadang search jamboard background. Okay jam jamboard background ni kan cikgu? Uh, kalau kita search kalau kita type lah jamboard background uh, dia akan keluar uh, beberapa design yang mungkin kita boleh pakai guna pakai dalam jamboard kita. Ya uh, Contohnya okay let's see lah kalau saya klik yang mana-mana salah satu kat sini. Okay. Uh, mungkin saya nak template yang lain ke ya yeah. hmm let's see say saya nak template yang lebih nampak uh, jelas uh, ruang ada ruang yang boleh cikgu-cikgu isi dan sebagainya uh, contohnya yang uh, mungkin yang uh, a ni ke Okey, ataupun um, ini, okey. Um, ada banyak beberapa uh, format kat sini, ya, dalam jam uh, dalam Canva ni yang cikgu-cikgu boleh guna untuk um, untuk masukkan dalam Jamboard dan cikgu akhirnya boleh uh, guna pakai untuk. Um, dalam PDPR lah ya dalam PDPR atau sebagainya. Okay, okay let's say uh, saya, ya. saya boleh cari lagi sama ada uh, brainstorm, okay, um, exit ticket ke, okay, eh, exit ticket, uh, background, uh, mind map. Mind map. Pun ada mind mapping. Okay. So, uh, yang saya nak tunjuk tadi. Okay. Kalau kita masukkan dia sandbox. Okay. Uh, yang ini jam uh, okey yang, yang ini ialah paparan uh, jam bot jadi untuk uh, create jam bot yang baru just click new jam kat bawah ni okey saya nak uh, background dia ni Menggunakan pakai background yang di Canva ya uh, supaya uh, okey contohnya saya nak ambil background ni lah ya uh, saya boleh edit lah kat sini contohnya apa uh, exit ticket ke ataupun beri uh, maklum balas ataupun uh, apa yang uh, anda faham uh, dan sebagainya kita boleh ubahlah ya perkataan-perkataan kat sini dan pas uh, kita dah tukar dan kita rasa okey kita nak guna format ni kita just download okey download download je um, ke dalam laptop okey save okey bila di Jamboard ni bila nak set background, dan kita boleh set background kita ya. Uh, untuk apa-apa warna dan sebagainya. Okey. Jadi instead of color-color ni kita uh, apa? Uh, set image. Image apa kita nak untuk our jam tu. Okey. Jadi tadi uh, saya save yang ni. Open. Dan ada gambar ni dah siap-siap ada dalam jam saya. Jadi bila saya share kepada uh, murid untuk isi, mereka tak adalah kacau. Dia, dia tak boleh nak kacau background ni. So background ni dah memang embed bawah jam board ni. Ya. Yeah? Jadi kita boleh guna apa yang ada di dalam Canva. Dia Canva ni dia ada macam-macam uh, format lah ya yeah? yang kita boleh gunakan uh, di bawah di bawah topik. Kalau kita search Jamboard, kita search Jamboard dia akan keluarlah macam-macam. Okay, design, design design yang macam ni. Ya, design design macam ni. Dia dia lebih kepada design untuk uh, maklum balas atau interaktif ataupun uh, perbincangan, uh, perbincangan dalam jamboard. Okay, uh, jadi dia dah ada table siap-siap. So kita just uh, insert dalam jamboard dan kita bagi pada Link kepada pelajar untuk isi. Jadi cikgu-cikgu pun dah dah cuba kan hari Isnin hari tu bagaimana penggunaan Genbot ni. Ha, jadi ini satu Extra yang cikgu boleh tambah dalam Genbot di mana cikgu boleh cari bahan dalam Canva. Okey dan masukkan dalam Genbot. Okey. Ha, jadi itu sedikit berkaitan dengan uh, aplikasi Genbot. Uh, Okey, saya balik-balik kepada uh, Google jadi uh, untuk Google saya dah kira-kira uh, dah habislah ya, dah habislah saya terangkan uh, AutoDraw, Can Canvas dan Jamboard. Untuk Microsoft, Microsoft sebenarnya Microsoft ni cikgu-cikgu pun dah biasa guna Word, Excel, PowerPoint. Uh, saya nak tunjukkan sedikit berkaitan dengan OneNote ya, mungkin masa kita pun tak tak lama kita ada yang saya tunjukkan sedikit sahaja berkaitan dengan Microsoft OneNote. Mungkin cikgu-cikgu dah pernah guna ataupun cikgu pernah dengar tapi tak pernah guna. Jadi saya tunjukkan sedikit apa itu Microsoft OneNote ni. Okay. Jadi bila kita log in sebagai pengguna dalam portal delima, sebenarnya kita pun automatically mempunyai ID Microsoft. Ya. Yeah. Dia akan dibawa kita kepada Microsoft OneNote. Okay. Semua ini adalah produk Microsoft. Jadi kita akan dibawa kepada Microsoft uh, 365, yeah? Office 365. Yeah? Di mana di sini semua ada aplikasi-aplikasi online, okay? Dan uh, saya uh, menggunakan uh, OneNote ni, yeah? OneNote ni uh, menggunakan uh, ID ID saya. Memang saya memang gunakan dia. Uh, dalam mm, laptop, Even dalam laptop saya sync kepada uh, Microsoft ID, ya. Yeah? Jadi ini ialah paparan uh, OneNote. Okey, apa dia OneNote? Setiap laptop Cikgu, uh, kalau cikgu search ya, yeah, mesti ada Microsoft OneNote. Jadi paparan dia uh, macam ni lah, ya. Yeah? Uh, paparan dia sebegini, okay, okay, uh, Microsoft OneNote, ya. Yeah? Paparan OneNote ni kalau saya nak terangkan dengan ayat yang mudah, Microsoft OneNote ini macam buku nota digital. Buku nota digital cikgu-cikgu seperti mana yang dalam gambar ni. Kan kita biasa kalau ada buku nota, kita akan buat partition, kita akan tagging nama, tajuk kecil-kecil dan sebagainya. Jadi itulah dia Microsoft OneNote ya di mana kita boleh organize, susun atur bahan-bahan apa sajalah ya yang cikgu nak dalam OneNote. Okey. Jadi saya ya saya sebenarnya menggunakan OneNote ni uh, sangat sangat banyaklah dalam PDPR. Okey. Ha uh, ini ialah untuk PDPR saya. Saya mempunyai a uh, lima kelas dan setiap kelas saya ada tagging kelas-kelas masing-masing. Okey. Uh, dia sangat mudah cikgu sebab Uh, OneNote ni kita boleh terus annotate ya dengan uh, pen okey uh, let's say kalau saya nak mengajar uh, uh, mengajar topik ni dia kita boleh terus conting-conting uh, dia kan ya ha uh, conting-continglah kat sini uh, apa dia kan semuanya kita terus uh, ajar melalui OneNote tu sendiri dan bila kita dah mengajar dalam OneNote bahan tu terus simpan nak lah dalam ni. Jadi saya akan tengok. Okey, minggu lepas saya belagajar tentang apa, semua bahan yang kita ajar pelajar semasa PDPR semua saya letak dalam ni. Okey, a uh, oh ada tentang ni saya mengajar tentang ni. Ha semua annotation semua tersimpan dalam ni. Tak payah kita nak uh, simpan dalam folder mana-mana dah. Pergi ke satu tempat saja iaitu OneNote. Okey, ha, jadi semua kelas saya semua ada kat sini. Inilah apa yang saya dah ajar dan sebagainya. Semua ada kat sini. Dan uh, satu juga yang saya suka dengan OneNote ni Selain kita gunakan ini sebagai platform untuk kita uh, dalam PDPR ya sebab apa semua bahan kita simpan dalam ni saya boleh masukkan uh, se semua chapter uh, buku teks saya dalam ni juga. Ya? saya ada chapter 3 punya buku, chapter 4, uh, bukan, form 3 punya buku, sorry, form 3 punya buku, form 4 punya buku, form 5 punya buku teks. Jadi ada dalam ni. Uh, cara macam mana nak masuk? Okay, senang je. Saya dah create uh, tajuk form 3, buku form 3. Saya ada unit 8. Okay, let's say saya nak masukkan page baru iaitu uh, unit 9. Ya. Yeah. Ini macam mana kita nak masukkan uh, bahan PDF dalam uh, OneNote ya. Yeah? Okey. Okay, nine. So uh, okay unit nine tak apa saya okay, let's say lah kalau saya uh, delete delete lah delete ni. Okay saya delete dah dulu ni. Okay let's say saya nak masukkan uh, bawah form three tu. Okay ada uh, sub page dia Uh, chapter 8 ya. Yeah. Okay. Dan uh, macam mana nak masukkan? Insert. Uh, print out. Okay dan uh, pages dia yang ini. Okay. Jadi dia akan automatically uh, insert. Okay, PDF saya tu sepenuhnya dalam uh, OneNote saya. Jadi saya tak perlu dah nak pergi buka PDF lain dah ataupun adobe PDF. Uh, semua bahan mengajar saya semua dah ada dalam ni uh, untuk chapter 8. Okey daripada atas mana? Okey daripada atas ni chapter 8 yang ada dah dah start chapter 8. Jadi dia akan masuk. Jadi bila saya nak mengajar pelajar saya sama ada saya akan pergi ke biasa saya tak akan pergi ke page yang textbook uh, ni lah. Saya akan ambil bahan ni. Saya akan copy dan uh, kalau saya nak nganta form 3 tu uh, esok tu saya akan add page untuk esok tu saya akan masukkanlah dekat sini uh, paparan tu ha uh, jadi teruslah saya mengajar okay ha uh, dalam kita masuk Google Meet macam biasa dan saya mengajar okey terangkan ni dan kita boleh um, annotate sebagainya. Nah, apa saja yang kita annotate akan tersimpanlah ya dalam tu sekiranya kita nak rujuk kemudian ataupun kita nak tunjukkan kepada pelajar lagi kemudian. Ya. Okey. Uh, itulah konsep OneNote ni. Ya. Dia sebenarnya sebagai satu buku nota. Uh, yang ini ialah semua buku-buku nota saya. Kalau PDPR, saya pergi kat PDPR. Dalam bawah PDPR, saya ada sub-sub kelas-kelas saya ada juga um, Apa? Uh, buku teks. Saya ada juga template-template. Kalau saya nak terus okay. mengajar uh, mereka menggunakan uh, mind mapping, okay? Ada template-template ni. Yeah. ha, template-template ni let's say lah. Sebab saya mengajar bahasa, bahasa kan? Ya, yeah. kadang-kadang kita mengajar bahasa ni kita perlu juga uh, buat exercise um, brainstorming ideas dan sebagainya. Ha, jadi kita akan conteng-conteng lah kat sini. Okay. Semasa mengajar dan sebagainya. Okey. Itu sebab sedikit lah. Saya tak boleh nak tunjuk banyak. Nampak kalau nampak senang hmm. banyak Hmm. Ya. Hmm. Yeah. Nampak memang boleh membantu eh untuk kita PDPR. Ya. Yeah. PDP ya. Yeah. Kan. Saya memang menggunakan sangat OneNote ni. Uh. Sebab betul. saya difahamkan ada cikgu tingkatan 5 Admat, uh, Math Macmore, Matematik Modern pun banyak menggunakan OneNote ni cikgu eh. Ya betul. Sangat, sangat-sangat uh, sangat, uh, sangat-sangat uh, memudahkanlah ya kerja-kerja cik kita sebagai guru untuk mengumpulkan bahan-bahan yang kita ajar dalam satu tempat. Uh, jadi apa sahaja yang kita ajar segala apa video, ada powerpoint slide, apa saja kita insert je dalam uh, OneNote ni. Dah tak payah kita hmm. nak search dekat lain dah. Semua ada dalam ni dan uh, bila kita nak uh, mengajar lagi nanti akan, akan datang mana tahu tahun depan nak ajar balik topik yang sama ah uh, senanglah dah ada dah ni. Sebab saya pun mula masa oh, P masa, balik masa kan. P apa PKP lah start PKP tahun lepas kan. Ah uh, masa itulah kita dah baru nak mula. Barulah saya mula menggunakan ni tapi saya rasa sangat mudah lah Oh semuanya dah ada. Dan bukan saja tu, saya juga kalau macam kalau saya mengikuti apa-apa bengkel online ya bengkel online uh, uh, ataupun saya sendiri yang buat bengkel ke apa ke saya akan masukkanlah <coughs> uh, presentation kita dalam yeah. tu uh, kita punya apa saja bahan dalam tu semua bahan-bahan orang lain kalau saya mengikuti program-program daripada orang lain kan aa, saya akan masukkan dalam ni macam hari ni saya bengkel dah pun saya dah buat dah satu buku nota saya uh, link youtube apa aa, apa link promo semua dan saya tak payah nak tengok tempat lain saya tak payah kita whatsapp ke nak tengok telegram saya tak payah nak kita tengok nak tengok lagi ke mana-mana uh, folder lagi uh, lepas tu okey ni gambar ni saya boleh letak okey apa dia link-link uh, yang diperlukan sebagainya semua saya masukkan jadi mudahlah kita tak kita nak cepat uh, dan uh, dan lagi satu yang bestnya apa yang saya buat dalam uh, offline ni bila kita dalam delima tu kita kan uh, ada uh, online kan uh, kita link juga kepada ah uh, account yang sama secara online dan apa yang saya masukkan tadi semuanya akan keluarlah ya dalam uh, dalam <coughs> online okey Uh, let's say uh, dia akan sink, ya yeah, dia akan sync uh, kat bawah ni uh, dia akan masukkan uh, bengkel 5 saya pun tadi dah masukkan bengkel 5 ni ah uh, tengok semua pun dah ada dalam ni hmm okey ah uh, ini saya masuk guna online jadi bermaksud kalau apa apalah uh, laptop cikgu ni um, tak boleh nak access cikgu boleh guna aplikasi lain eh bukan device lain log in guna ID uh, MOE punya idea yang sama, cikgu masih boleh akses bahan-bahan pembentangan cikgu dan sebagainya. Ah tu saya sukalah. Okay, Ada dua soalan dekat sini cikgu daripada okay. cikgu Norizan, saya panggil cikgu lah senang eh, Norizan bin Wahid. Yang soalan yang hmm. pertama, adakah murid pun conteng di slide yang sama? Oh, tak. Ah kita kita mengajar, kita conteng seorang lah Kita yang conteng seorang-seorang, kita tak share link tersebut kepada pelajar. Kalau nak mereka conteng kita kena uh, buat satu link yang share kepada pelajar tapi itu macam rumit sikitlah ya pelajar pun dia kena uh, dia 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 kena juga uh, log in dan sebagainya. Uh, dia, jadi OneNote ni dia tak boleh. Uh, maknanya ada adalah aplikasi lain yang lebih mudah cikgu nak buat pelajar conting sama macam Jamboard, apa? Miro uh, board, ah bot-bot lain kan? Boleh cikgu nak bagi pelajar conting sama. Tapi kalau Microsoft OneNote ni uh, bukan untuk pelajar conting sama. Ini bahan kita. Ha, pelajar conteng kan macam-macam pula dia kacau kat kita punya ni kan Jadi uh, ini adalah bahan kita Kita, kita, masa kita mengajar Kita share screen kepada OneNote Dan kita terus bincang ketika itu Cikgu nak uh, bincang uh, hasil kerja pelajar Macam saya nak bincang essay pelajar pun boleh Saya memang uh, bincang essay pelajar Pelajar hantar saya essay saya uh, masukkan essay dia dalam OneNote terus saya conting dan uh, Annotate anotate dekat situ untuk perbincangan okay. ya semasa PDPR okey uh, okay. jadi uh, soalan uh, yang kedua cikgu ha ya -ha. yeah. boleh boleh soalan Amelia? yang kedua daripada Wan Mazatulaili binti Miorohidi saya rasa dia pun beliau ni adalah cikgu yang sama pada hari semalam ni hmm. betul Terima kasih cikgu. Bagus bagus. Ha. Aa, aa, bagus, bagus. Ha ha bagus, ha ha. Katanya ada OneNote dalam Delima ini disimpan dalam cloud? Ya, yeah, betul. Ah betul cikgu, disimpan di cloud sebab bila cikgu ah uh, dalam Delima kan, bila cikgu dalam Delima, cikgu memang akan terus dibawa ke cloud. Cikgu tak akan dibawa ke dalam ah uh, uh, apa ni? <coughs> dalam uh, laptop cikgu tu. Ya, yeah? akan dibawa ke version cloud. Okey macam saya sebab saya dah lama guna OneNote ni daripada EDD uh, masa EDD. Jadi saya dah pakai OneNote ni guna akaun EDD That's why saya dah ada dalam ni. Ada banyak. Ha, ini cloud lah. Ya ini cloud. Ini sama juga fungsinya bila dalam Delima, uh, ya. Sebab saya uh, punya laptop saya sync dengan akaun EDD Jadi apa saja saya punya a uh, OneNote apa yang saya saya buat OneUp, uh, kalau saya buat perubahan OneNote saya di uh, laptop, automatic di cloud pun update. Dan yang best dia pula kalau cikgu ada mobile phone. Uh, apps OneNote pun sama. Dia sync tiga device sekali. Ha, itu yang seronoknya. Dalam phone pun cikgu boleh update. Kalau cikgu tak dapat nak buka komputer. Cikgu nak tengok dekat phone. Pun boleh. Asalkan login akaun yang sama. Ha, itu yang seronoknya lah. OneNote ni dia memang simpan dalam cloud dia tak perlu risau. Senang eh kalau macam tu eh. Kita hmm. bawa dengan kita buat tapi dia banyak device yang kita boleh sync. Betul lah cikgu yeah, eh. Ya betul, betul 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 cikgu. Eh, soalan sekarang, yang uh. ketiga. Eh dah terdilik lah. Cikgu hmm. ni dah saya pun nak baca soalan ketiga dah terdilik pula. <laughs> okey okey. Okay, dah menjawab soalan tadi ikut saya rasa. Ha ah, agaknya dah menjawab. Okey jadi hmm. ah, dah tiga apa empat puluh lima dah. Jadi saya nak ambil sedikit masa lagi. Jadi saya harap saya ah, dah cukup apa Uh, ringkas ringkaslah saya share tentang OneNote Cikgu-cikgu uh, bolehlah explore nanti Penggunaan OneNote yang Yang cikgu boleh guna dalam PDPR Ataupun apa jugalah ya untuk urusan um, Organisasi ataupun uh, pengurusan cikgu Okay jadi saya pergi balik ke uh, slide Okay uh, saya nak cakap sedikit tentang ini Okay uh. Okay. Jadi uh, saya harap cikgu-cikgu dapatlah seber sedikit tadi uh, perkongsian saya berkaitan dengan uh, canvas, autodraw, Microsoft OneNote sedikit eh? uh, secara, uh, secara pengalaman saya ya, menggunakannya Jadi sekarang ini saya nak ambil sedikit masa pula untuk terangkan tentang program The Lima Certified Training Program dalam 5. Boleh yang penting sebenarnya eh sebab tak yeah. ada ramai orang yang mendapat makluman benda ni sebenarnya cikgu. Ya, yeah. jadi saya rasa perlunya saya untuk sebar luaskan tentang program ini di platform a USPBP PPD memandangkan cikgu-cikgu uh, yang mengikuti pun uh, daripada ke apa majority dia daripada Perak. Namun demikian bagi mereka yang di luar Perak pun sama juga terbuka untuk mengikuti program uh, DCTP ni kerana ianya terbuka kepada semua guru di Malaysia. Okay. Betul. Jadi apa, saya sekali lagi hmm. saya mau alu-alukan pendengar, pendengar yang berada di luar sana hmm. yang bersama dengan kami di channel YouTube Video Kedian Ambil peluang ini sebab saya rasa cikgu ada orang yang memang tahu program ini tapi dia tak nak saya perluaskan. Ah, ah ya. Yeah. ini Terima kasih. Saya mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Simi kerana dengan rela berkongsi tentang the Limit certified training program ni GCTP sebab ramai orang sekali lagi dia tak nak share sebab dia kata aku seorang je nak sikit. Ha, ada orang yang macam ya, tak tu. Tak hmm. boleh. Ha, ya. Yeah. Dia nak seorang je yang eksklusif dia je. Ya. Ha, ah yeah. Betul. Sebenarnya rugi. Rugi kalau kita tak uh, ambil lah peluang ini. Sebab program ini ialah tawaran. ya Tawaran offer daripada Google dan KPM. Bersama KPM kepada guru-guru Malaysia untuk pengiktirafan Antarabangsa, dapat sijil antarabangsa ya uh, dari Google international lah ya bukan uh, dari Malaysia tapi daripada international yang akan bagi sijil uh, Google certified educator okey ha uh, ini apa yang dalam program DCTP ni sebenarnya ialah Google certified educator level 1 dan level 2 uh, jadi saya sekarang di peringkat certified trainer kita juga ada innovator ada juga coach. Okay, jadi untuk cikgu-cikgu uh, di bawah program Delima, 5 ya yeah, di, di CTP D5 pihak Google menawarkan pensijilan untuk level 1 dan level 2 secara percuma, percuma. Okey, yeah, tak payah bayar. Disebabkan uh, hmm. untuk dapatkan sijil ni kena bayar betul tak? Betul. Saya ah ya untuk pengetahuan a uh, cik kalau ambillah saya dulu ambil a uh, CCE level 1 level 2 memang bayar sendiri. Ya. Yeah. Berapa bayarannya dulu? Ah itu. Elok tu dah ada yang tanya tu nanti saya tunjukkan berapa bayaran dia. Ah nah, okey. Penting tu penting supaya Ah kita penting katakan, tu kena yang saya... yang ambil peluang-peluang untuk dapatkan sijil ataupun sijil ni. Hmm. Jadi ini secara ringkas secara lah tapi tak apa cikgu-cikgu tak payah faham ni dulu nanti kan cikgu Cikgu pun tak ingat nanti. Tapi apa pun mesti kena masuk ke portal the lima. Ya. Cikgu kena masuk ke portal the lima. Uh, dan uh, ini saya just nak tunjuk. Ya. Saya sebenarnya merupakan salah seorang GEG leaders bagi uh, Negeri Perak di mana yang terlibat dalam pelaksanaan DCTP ini di peringkat Negeri Perak. Ya. Dan bersama saya uh, saya yakin semua pun kenal rakan saya Cikgu Zaf dan juga uh, Cikgu uh, Hajar Rusni. Ya. Hajar Rusni okay. daripada Taiping. Kita tak pilih orang yang salah lah untuk program kita pada hari <laughs> ini. Memang orang yang tepat, orang yang betul, orang yang memang kita yeah. kata apa eh? ya? Yeah. Memang yeah, kita orang orang ini lah. Hmm. Kasih. itu sebab saya nak ambil juga peluang ni dan saya pun berterima kasih lah kerana ada peluang ni untuk saya sebar kan ya. Uh, dan kami bertiga uh, yang berada dalam grup besar GEG Malaysia Yang bersama-sama dengan Google untuk melaksanakan DCTP ini di satu Malaysia lah jadi kami untuk negeri Perak ya. Yeah. Yeah. Uh, jadi ini adalah pula grup kami yang uh, tadi kami leader Jadi di bawah-bawah kami ada co leaders uh, Ini team kami lah kalau dalam Perak ni uh, Mungkin ramai pun ada dalam ni yang cikgu-cikgu kenal kan Ha, jadi ini antara kami yang bersama-sama membantu untuk bimbing cikgu-cikgu uh, Bila cikgu-cikgu daftar dalam program DCTP yeah? okay. uh, Jadi apa dia agaknya yang cikgu akan dapat bila masuk DCTP ni Sebab uh, mungkin cikgu kata saya tak mahir ICT Tak nak ambil pun uh, Google punya ujian dan sebagainya Uh, tetapi ada bimbingan. Cikgu-cikgu jangan jangan risau. Cikgu-cikgu akan ada bimbingan melalui uh, Google Classroom, grup Telegram. Daripada kami sini lah ni orang-orang ni. Ya, kita akan bimbing cikgu-cikgu. Dan ada juga bimbingan persediaan peperiksaan. Ya, ada webinar dan sebagainya. Okay, uh, kelebihan dapat sijil dapat meningkatkan pengetahuan. Di samping tu cikgu akan berada dalam jaringan bersama komuniti Google. Ya, Google Educator Group. Ya, GEG. Okey, ni siapa yang boleh masuk? Semua cikgulah ya. Eh. Jangan, uh, ataupun saya tak nak cakap-cakap banyak ni. Sebenarnya saya nak semua cikgu-cikgu yang hadir ni nanti sekarang terus masuk dalam satu uh, link yang saya akan bagi. Ya, dan lepas tu cikgu akan uh, dapat maklumat lanjut. Okey, uh, ini soalan daripada cikgu, uh, daripada Encik Karu Amin tadi kan apa agaknya bayaran yang dikenakan? Okey, kalau pergi buat sendiri, sepuluh dolar. Itu dolar, US dolar. Uh, dan uh, kalau GCE level 1, kalau GCE level 2, cikgu kena bayar 25 US dollar. Itu kalau sendiri. Kalau dalam derima, tengok cikgu percuma, percuma aja. Ya, dulu saya ambil semua kena bayar sendiri. Yang ini dalam 40 dolar, eh, 40 ringgit Malaysia. Yang ini nak dekat 100. Ya, kalau 4 100 untuk level 2. Okey, tak ada bimbingan apa-apa. Ya, yeah. dah lah kena bayar, kena belajar sendiri-sendiri, ya. Yeah. Jadi untungnya cikgu-cikgu sekarang KPM dah tawarkan uh, program ini untuk cikgu-cikgu. Dan -cikgu. nah, cikgu saya antara salah seorang yang saya rasa saya berada dalam grup yang sama tu. Betul lah kalau Oh, oh cikgu, cikgu cik ha, cik pun ada juga dalam grup yang mana? Grup, grup di, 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 CTP. di, di, CTP Perak. Betul lah grup yang sama eh? Tanya eh? tanya Jiji ke? Nah, tanya GED di CTP Perak ah, tu. Ah, eh? betul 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 betul. Ha ah, betul. Saya bacakan di sini supaya yang mendengar di sini boleh terus search tanya GED supaya ramai yang akan join berada dalam ni. Ah, betul lebih kurang betul lebih betul 580 betul grup 80 members setakat ni betul eh? Ya, yeah, betul. Aa, yang, yang itu ialah antara yang mengikuti dalam grup ni. Ada. Ah, uh, apa ni? Ah, uh, Encik Karim belum lagi ke JC uh, level 1 level 2? Ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Ah, jadi ah memang elok sangatlah tu. Lepas ni terus daftar. Jangan tunggu-tunggu. Kalau cikgu uh -huh. uh, kalau uh, cikgu-cikgu, okey yang ah uh, okey, nanti saya akan bagi link macam mana nak masuk ma dalam grup yang encik Karu Amin sebut tadi. Ada link dia. Nanti saya akan masukkan dalam yeah, ni pun. mungkin boleh disebarkan. Nah, akan... okey okey, boleh-boleh nanti saya ni. Jadi nanti ah uh, saya harap ya harap semua yang datang yang ada dalam ni uh, akan uh, masuk dalam grup tersebut uh, untuk mendapat maklumat lebih lanjut apa itu DCTP bila dah daftar dah mula daftar dan dah berjaya uh, dah boleh keluar daripada grup tu uh, jadi yang mana dalam tu 500 tu sebenarnya masih lagi tengah berfikir uh, nak daftar ke tidak ke dan sebagainya dan ini adalah antara sedikit yang telah berjaya dalam kalangan guru-guru perak kita. Kawan-kawan cikgu-cikgu jugalah sebenarnya yang telah berjaya dapat level satu, level dua. Ya. Dan kami buatlah dia punya aa, apa stiker ni ya. Aa, ni tahniah pada mereka. Jadi apa tunggu lagi cikgu? Uh, mereka dah berjaya. Jadi cikgu-cikgu pun saya yakin boleh. Aa, boleh. Okey ini dia punya... Um, apa? Uh, HTTPS ni uh, Tapi macam mana je saya nak copy kan dia Jadi saya Saya copy kan kat sini je lah ya. Tadi 580 dah jadi 578 dah Jadi saya <laughs> masukkan uh, dalam ni lah ya Dalam uh, ruangan chat uh, Link kepada ya yeah. link kepada telegram DCTP Perak tanya GEG -E uh, tanya DCTP Perak macam tulah ya eh, tajuknya pun tapi dia ada tanya uh, jadi apa saja cikgu nak tanya cikgu tanya dalam tu jadi saya dah tunjukkan tadi sedikit-sedikit tentang program ni apa pun sebenarnya cikgu jangan tunggu cikgu daftar terus ya yeah. kerana ianya um, apa sangat ya sangat um, menguntungkan kepada cikgu-cikgu kerana tak perlu bayar, cikgu ada bimbingan, dia jangan lepaskan peluang ini. Okey, uh, daftarlah segera kerana kuota dia uh, ada, ada limit kuota untuk voucher, voucher ambil peperiksaan ni Okay, mari cikgu-cikgu uh, daftar je lah hari ni Okay, baik um. Ha, saya nak tunjukkan dia ke dashboard je. Sedikit ya, sedikit tentang uh, total mereka yang telah daftar program di CTP1 Malaysia. Okey, untuk pengetahuan cikgu-cikgu uh, semua, voucher uh, yang dikeluarkan ada dalam a uh, 5000. Ya, yeah? 5000 voucher lah kalau tak saya tak silap diberikan. Uh, level 1 mungkin 2500 level 2 2500 jadi uh, sekarang ini total keseluruhan pendaftaran dah ada 2601 Malaysia daripada uh, Perlis sampai Sabah Sarawak dan kalau kita tengok negeri Perak kita ada dalam uh, 297 ini yang telah mendaftar dan Berja, uh, berjaya habis kursus di CTP. Ha, belum ambil exam lagi ni. Dia belum ambil exam. Tapi uh, dah berjaya uh, daftar. Ya, stage pertama tu dah berjaya. Ha, jadi dalam ni. Ni cik cikgu semua yang dalam ni terus teruslah ya, teruslah daftar. Terus ambil booking slot tu. Jangan kita lepaskan kepada orang lain kerana Uh, tak tahu lagi akan ada sebegini atau tidak ya jadi ambillah peluang ini sekarang. Eh. Okay. Uh, ah cikgu Amin pun sama kena juga. Uh, teruskan uh, apa? Dapat sijil. Insyaallah tak ada masalah sijil. nanti kita sama sama akan dapat ha sijil. Uh, ah yeah. ya boleh teruskan boleh buat insyaallah dan uh, ada bimbingan cikgu jangan risau insyaAllah akan lulus. Saya eh, ramai yang telah lulus sampai level 1, level 2. Okay. Okay, jadi selesai yang ini. Baik, akhir sekali dari saya. Uh, eloklah nak dekat kompat dah. Gam-gam je. Jadi saya... Um, saya nak uh, masukkan uh, link ni. Okay, link Google Form Quiz ni. Sebenarnya saya ada quiz sikit lah ya. Kepada uh, mereka yang uh, hadir pada petang ini saya akan masukkan uh, di ruangan uh, chat semua tengah sibuk buka handphone tu okey jadi uh, di ruangan chat saya akan masukkan link kepada kuis santai ya kuis santai kita petang ni cikgu cikgu mohon uh, klik link tersebut jawablah dan uh, mereka yang mendapat markah penuh nanti saya akan hantar sijil saya. Ini sijil saya bukan sijil daripada penganjur ya. pihak USTP dia akan bagi sijil lain tapi ini daripada saya iaitu daripada Google uh, di bawah Google uh, Educator Group saya lah ya. Um, cikgu jawab je. Okay. Dan uh, saya nak tengok peserta pertama yang dapat markah betul uh, Okey, peserta pertama yang dapat makan betul, nanti PM saya lah saya akan uh, bagilah ya. Sedikit uh, hadiah. Okey, ha, ah, jadi cepat cikgu. Siapa yang boleh jawab sekarang, jawab sekarang. Tak banyak soalan dia adalah dalam lima ke enam je. Ya? Dan tak susah pun. Uh, dia berdasarkan apa yang kita belajar hari ni je pun. Ya? Hmm. Saya harap dah, dah, dah ada kuis tersebut. Um, ada ada yang tanya soalan tu ya ada tempoh dari ikut kursus ke ujian tak ada tempoh ah ha, cikgu daftar hari ni cikgu tunggu sampai bersedia cikgu nak jawab ah ha, boleh tapi kalau cikgu dah dapat voucher ah ha, adalah tempoh ya kalau dah dapat voucher untuk kursus bermaksud cikgu dah mohon nak nak ujian jadi bila dah dapat voucher ah ha, adalah tempoh dia tak boleh terlalu lama dan cikgu kena buat ujian tersebut. Kalau tidak voucher tu nanti dia dah burn begitu sajalah. Okay. Jadi cikgu uh, pergi ke link tersebut. Saya harap boleh masuk ya. Okay tah. Oh belum lagi. <laughs> Saya nak baru kata tahniah. Um, nampaknya ada uh, dah yang yang um, jawab. <coughs> okay. Saya tengok klik uh, apa kuis tersebut. Ah, kuis dia ni je simple so, tu cikgu. Ya. Yeah. Hmm. Okay. Baik. Ah, okay. Jadi nampaknya kita dah ada seorang uh, pemenang. Cikgu Mahaslini binti um, uh, binti Muhammad Amin. Ah, Cikgu Mahasli ni binti Muhammad Amin daripada SK Datuk Ahmad Said ni Kintau Utara ni. Okey. Ah, daripada SK Datuk Ahmad Said tambahan tahniah kerana berjaya menjadi peserta pertama yang dapat markah 10 per 10. Jadi nanti ah, claim saja hadiah daripada saya PM di Telegram saya. Okey. Ah, uh, tanya cikgu. Tanya kepada semua cikgu yang dah jawab. Kalau uh, ada silap, ada di tak apa, cuba lagi sampai dapat 10 per 10, nanti saya bagi sijil. Ya. Saya tak bagi sijil immediately lah. Saya filter dulu. Uh, mungkin dalam malam nanti atau esok saya hantar sijil pada cikgu. Uh, tetapi cikgu Mahasli ni binti Muhammad Amin uh, anda peserta pertama yang mendapat 10 per 10 tahniah jadi boleh PM saya nantilah untuk hadiah. Okey. Jadi terima kasih uh, kepada semua yang menonton uh, pada petang ini. Okey, uh, saya kira itu sahaja daripada saya. Mohon maaf jika ada ya di a uh, dalam uh, Ya. Yeah. Ada soalan sikit ni, ada dua soalan lagi sebenarnya. Okey okey okey. Ah sorry sorry. Ya, alu pula dengan bagi tentang tanya jawab tadi. Antaranya daripada Cikgu Zurina Terima kasih juga saya ucapkan Cikgu Zrina antara yang aktif dalam 2 3 hari ni daripada SMK uh -huh. Pahala Mungkin Gantang. Terima kasih Cikgu Zrina. Berapa banyak bilangan ad section dan ad page dalam OneNote? Ada had tak? Oh, tak ada. Tak tahulah setakat yang saya buat ni macam tak ada aja. Buatlah tak sebab tak banyak buat. yang cikgu nak. Ha. Boleh. Dan soalan Atau. daripada Nur Muhammad Uwais, ada beza tak features Microsoft 365 file login account MOE dengan login account yang langganan? aa uh, akaun MOE dengan akaun langganan. Akaun langganan tu maksudnya akaun. Bezanya ada beza tak? Hmm Um rasanya kalau yang daripada MOE ni dia dah um dia punya storage tu mungkin uh, saya tak pasti storage dia macam mana tapi kalau sebab saya biasa saya pakai sebab saya pakai Edudate dan saya tahu Edudate dia ada 1 terabyte. Jadi saya rasa uh, MOE pun lebih kurang sama jugaklah storage dia ya. Yeah? sebab ni ini ini account uh, MOE uh, ini kan MOE MOE. Jadi yang ini saya guna untuk uh, saya banyak guna OneNote saya dalam e-didik saya ni. Jadi pada saya sama sama mungkin dia punya storage tu ya dalam 1 terabyte juga ke untuk MOE sebab MOE dia uh, apa kira kiranya account education kan. Okey. Saya pergi satu-satu. Ya, cikgu lah. boleh cubalah ya cuba explore okay. nanti. Kalau kata feature berlainan tak ada, tak ada feature berlainan Dia cuma storage tu, sama ada Storage dia uh, Sikit ke banyak ke uh, Tapi kalau dia? kita berada dalam EDU Ni dia lebih kurang samalah yeah? Microsoft akan bagi dalam Satu uh, terabyte Okay, okay Alright, uh, saya rasa Ada lagi soalan tuan-tuan dan -tuan puan-puan rakan-rakan hmm. guru Yang berada di channel kita pada hari ni uh, Semua yang banyak dan quiz dan uh, Terima kasih ada yang terus banyak Menyertai quiz kita Uh, harap feedback-feedback pada hari ini uh, positif. Terima kasih. Macam mana quiz kita pada hari ini? Ramai tak yang join Cikgu Cimi? Hmm baik saya tengok jap. ah, ah dia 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 memang oh, banyak wow. juga kat sini Ha? dah ni. Hmm ramai. Ramai dah join. Terima kasih banyak-banyak. Ya banyak tanya-tanya eh? cikgu-cikgu. Nampak pun semuanya dapat markah-markah tinggi-tinggi juga tu. Okey. Lulus pula ah. lulus. <laughs> Semua lulus okay, semalam. Okey, Cikgu Cimi. Saya ucapkan dan terima kasih di atas perkongsian pada hari ini. Cikgu Cimi, terima kasih banyak-banyak kerana sudi meluangkan masa untuk berkongsi ilmu dengan semua warga guru di Kerian khususnya dan secara umumnya seluruh di negeri Perak dan seantero Malaysia. Terima kasih banyak-banyak yang Bersama dengan kita pada hari ini. Jangan lupa subscribe uh, YouTube USDP Bimbing Kerian. Cikgu Cimi ada ucapan yang terakhir sebelum saya tutup program kita pada hari ini. Cikgu Cimi saya bagi 2-3 minit untuk Cikgu Cimi penutup. Ah, sebelum okay. saya terus menutup program kita pada right. hari ini. Terima kasih uh, Cikgu Khairul Amin okay. Terima kasih semua Alhamdulillah Terima kasih semua peserta-peserta uh, pada petang ini uh, Walaupun di hari yang ketiga Tapi saya nampak semua aktif ya Alhamdulillah, bagus ya. Tahniah kepada semua Dan uh, saya uh, berharap Agar apa yang saya kongsikan pada petang ini Sedikit sebanyak dapatlah Cikgu uh, Manfaatkan ya dalam uh, PDPR atau dalam uh, apa juga pengurusan cikgu sebagai seorang guru dokumentasi dan sebagainya ya um, semoga ianya dapat cikgu uh, ya apply ya, aplikasikan dia dalam uh, bersama dengan murid-murid cikgu nanti um, minta maaf sekiranya ada salah dan silap saya dan uh, saya uh, mengucapkan Terima kasih kepada pihak USTP PPD Kerian atas jemputan. Ha, lain kali bolehlah jemput lagi. Terima kasih Cikgu Karu Amin, saya serahkan semula kepada uh, Cik Karu Amin. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Simi di atas perkongsian pada hari ini. Jangan lupa pada uh, minggu hadapan kita ada sekali lagi program uh, sekali lagi ha, program yang hampir sama masih lagi tentang perkongsian ilmu-ilmu tentang teknologi pendidikan bersama dengan Cikgu Juliana dan juga uh, Cikgu katanya Cikgu Nur Sapura daripada SK Parit Adi Jamli dan juga SK Sungai Burung yang akan menceritakan tentang uh, from script to screen tips menghasilkan video PDPR kreatif daripada Cikgu Julena pada hari Isnin, Selasa dan Rabu pada minggu depan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang bersama dengan kita hari ini jangan lupa terus subscribe channel USTP PJ Kerian untuk memberi sokongan kepada kami dan pada hari ini juga, uh, bersama saya Puan Zuraida binti Abu Bakar penyelaras program prasekolah pada hari ini saya hanya menyediakan platform, saya hanya menyediakan moderator saja hanya menjadikan pasukan pada hari ini untuk live kepada semua pendidik-pendidik, guru-guru daerah Kerian, Negeri Perak dan juga seluruh Malaysia. Terima kasih semua di kesempatan ini. Saya mohon ampun dan maaf. Mungkin ada salah dan silap terlanjur kata dan bicara sepanjang saya moderator pada hari ini. Saya Muhammad Khairul Amin bin Karani, penolong PPD UST Kerian menutup dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.